Salam sejahtera kepada rakan-rakan sekalian. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tetamu-tamu kita yang berhormat, Lim Kim Siang, Ketua Parlimen bagi DAP, Tuan Guru Tuan Perjalanan, Tuan Guru Presiden Datuk Seri Anwar Ibrahim, tetamu-tetamu luar negara, rakan-rakan kita, parti-parti dalam Pakatan Rakyat, pemimpin-pemimpin NGO, seluruh hadirin hadirat, saudara-saudari yang dihormati sekalian.